kita kurang setengah jam lagi untuk kita melabuhkan tirai tapi kita nak war-warkan kepada para penonton hujung bulan ni 24 Mei sampai 2 Jun akan berlangsungnya Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur ataupun PBAKL saya rasa ramai dah cakna dengan acara yang gilang-gemilang ni yang pastinya akan dapat sambutan jadi hari ini kita akan bersama dengan salah satu pihak yang turut bertungkus lumus menjayakan PBAKL iaitu Dewan Bahasa dan Pustaka saya tampilkan di studio Dr. Hazami bin Jahari selaku ketua pengarah DBP ya. Assalamualaikum Dr. Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah Dr. orang kuat ni DBP ni Bolehlah <laughs> yang pastinya on kuat juga untuk PBAKL PBA ya, ni dan topik kita adalah PBAKL 2024 wadah utama perkembangan uh, buku Malaysia doktor boleh kongsikan ya. peranan DBP dalam uh, menyokong uh, kejayaan PBAKL dan mungkin sebelum-sebelum ini pun tahun-tahun sudah pun pastinya satu kejayaan dalam pesta buku terbangsa untuk kali ya. ini apa yang dimainkan uh, oleh DBP Ya, seperti yang telah kita maklumkan sendiri ini bahawa DBP merupakan sebuah badan penerbit buku yang terbesar di negara kita. Ya. Dan DBP telah ditubuhkan lebih kurang 68 tahun yang lepas. InsyaAllah bulan Jun akan datang ini kita meraihkan ulang tahun yang ke-68. Oh. Dalam konteks uh, pesta buku antarabangsa Kuala Lumpur, dalam konteks yang lebih umum kita katakan industri perbukuan negara, yeah. maknanya DBP memainkan peranan yang penting menyokong usaha yang telah digembeling oleh uh, menjelis buku kebangsaan, yeah. BKM. Yeah. Yang mana kalau kita lihat dari segi sejarahnya, Uh, Pesta buku ini dah berlangsung selama 41 tahun betul. Yang telah diterajui oleh Majlis Buku Kepangsaan Yang pertama kalau kita ingat pada tahun 82 Bermula di uh, Dewan uh, Tunku Censera Universiti Melayu oh, Itu betul. kali pertama sehingga akhirnya uh -huh. pada tahun 1991 Kita berpindah ke Pusat Dagangan, dagangan Dunia Putera yeah. Dan kita membuka Pesta Buku itu uh, bersifat Antarabangsa dan kami di BP mendukung usaha MBKM ini bersama dengan banyak badan penerbit yang lain termasuk ITBM, Pemerintahan Kota Buku dan juga rakan-rakan swasta dalam industri penerbitan. Untuk kami, kami sebenarnya menyokong dari segi penyediaan pelbagai aktiviti sepanjang tempoh kita mengadakan apa nama pesta buku bermula pada 24 Mei hinggalah ke 2 Jun. Jadi ya, dalam tempoh tersebut kami DBP sebagai tanda sokongan penuh kepada MBKM, ya. sebagai sokongan kepada industri perbukuan negara kita sewa satu dewan khas untuk DBP oh. pamer dan jual buku serta mengadakan aktiviti Ha, kalau boleh saya sebutkan sini di itu kita telah pertama kalinya DBP telah menyewa sepanjang uh, sepanjang tempo itu untuk Dewan Tun Hussein On untuk DBP sahaja Sajir. DBP saja. Oh. <laughs> Jadi itu komitmen terbesar kami bermula pada tahun ini untuk memberi uh, peluang kepada kami sendiri uh, memasarkan buku kami, produk kami dan juga beri peluang kepada masyarakat yang mencintai buku yeah. untuk datang ke tempat kami dan melihat apakah yang boleh mereka dapat daripada DBP. Yeah. Itu secara umumnya yang apa-apa tindakan yang diambil oleh DBP untuk pastikan uh, penglibatan uh, penulis, yeah. uh, pengkarya tempatan yang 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 mapan lah, yang evergreen apa ni um, dalam acara-acara pameran khususnya untuk untuk PKL yeah. Perhubungan. Ya, kalau pesta buku ini berkaitan dengan buku ya. dan buku tidak akan hadir tanpa penulis. Pasti. Maka dalam hal ini DBP mengambil peluang untuk selain kita nak menjual buku yang kita telah terbitkan ya. kita juga uh, menggunakan keadaan memperkenalkan penulis sebagai penulis satu hal, tapi juga sebagai agen yang dapat memasarkan buku mereka sendiri. Okay. Sebahagian daripada peminat buku ni dia nak tengok siapa penulis. Betul. Kenal tapi tak pernah jumpa. Tampilkan. Tampilkan. <laughs> Pada kesempatan ini kami di BIBI akan mengadakan satu acara khas membawa tujuh orang sastrawan negara okay. ke Pesta Buku di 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 pentas di pentas apa di pentas uh, Dewan Tunas Senon untuk diperkenalkan kepada para peminat mereka dan para pencinta buku dan juga Memberi peluang kepada mereka untuk dapat bertanya secara langsung dengan pengarang dan di samping sastrawan negara kita juga penulis-penulis lain yang juga telah banyak menghasilkan buku. Jadi kita harap dengan tampilnya pengarang, tampilnya penulis terutamanya sastrawan negara ini akan dapat meningkatkan minat para pembaca kita kepada bidang buku ini. Apa um, strategi DBP untuk untuk mempromosikan, menghebahkan karya-karya sastra Malaysia ni? Sebab PBAKL ni adalah peringkat antarabangsa, dia peringkat global. Dan macam mana apa strategi DBP untuk pastikan kita promosi, kita hebahkan karya-karya tempatan ni? Ya, ke arah kita memperkasakan bahasa kebangsaan, bahasa kebangsaan bahasa Melayu ya. melalui uh, platform ataupun wadah PBAKL. Kami uh, menerbitkan buku-buku khas, buku-buku terbaik karya sastrawan negara yang okay. kita namakan projek buku penerbitan buku malar segar. Ah. Makna karya-karya terbaik seperti hujan pagi, seperti salam benua, menangguh kebenaran, uh, apa langit petang karya-karya sastera negara kita terbitkan semula dan kita pasarkan ketika pesta buku ini dengan harga yang istimewa. Itu satu kaedah. Okay. Yang kedua kita juga menjalankan aktiviti penjualan hak cipta mana mana penerbit antarabangsa yang ingin mendapatkan karya terbitan DBP boleh kita berunding dari segi penjualan hak cipta ini. Dan yang ketiga ialah kita mengadakan kaedah penterjemahan karya kita. Mm -hmm. Maknanya karya-karya terbaik daripada ter, eh, dari terbitan DBP akan kita cari rakan uh, kerjasama di luar untuk menerbitkannya dalam pelbagai bahasa asing. Tidak kira lah bahasa Inggeris ke, bahasa Mandarin ataupun apa juga bahasa utama dunia. Mm -hmm. Jadi itu keedah kita uh, mengantarabangsakan uh, kita punya karya-karya. Khususnya untuk kita nak memperkenalkan uh, karya satu hal, yeah. yang kedua nak, kita nak perkenalkan bahasa kebangsaan kita, bahasa Melayu. Tentang-tentang aspek inilah zaman sekarang ini lebih fokus kepada digital. Yeah. Kita nak tahu juga apa yang di, di, dilakukan oleh DBP untuk mengintegrasikan elemen digital yeah. dan teknologi yeah. dalam dalam usaha penyampaian menghebahkan karya-karya uh, sastra. Yeah. Kita tidak boleh ketinggalan dalam soal untuk menggunakan kemajuan teknologi Betul. Betul. dalam kita nak memperkenalkan bahasa dan penerbitan kita. Pastinya. Dalam hal ini, DBP sudah pun memulakan gerak, yang, gerak langkah yang lama dalam soal yang pertama kita digitalkan bahan-bahan penerbitan. Ya. Dulu kita hanya menerbitkan secara konvensional secara, secara bercetak. Mm -hmm. Sekarang ni setiap kali kita terbitkan buku ataupun penerbitan kita kita akan bersekali dengan digital. Dengan itu mudah saja kita boleh pindahkannya ke platform-platform yang, yang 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 boleh diakses yeah. di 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 mana-mana pada bila-bila masa saja. Dan secara khususnya untuk itu kita juga telah uh, melalui apa nama uh, bahagian multimedia. Kita kita telah menerbitkan sejumlah gamifikasi. Yeah. Makna permainan elektronik yang menggunakan bahasa Melayu sepenuhnya. Oh. dan berlatarkan cerita rakyat ataupun cerita cerita jenaka yang kita ada. Hmm. Ini khusus kita kita buat untuk menarik minat anak-anak kita supaya yang suka gemar bermain sukan elektronik ini game ini kan yeah. dapat kita kita tawarkan juga secara di debor tetapi dalam bahasa kebangsaan. Okay. Ha, cuma kita menggunakan kemudahan Google uh, itulah hmm. Google Play itulah. Yeah. Ha, jadi itu ada sedikit bayaran kita kenakan tetapi hmm. insya-Allah kita bila kita tengok balik permainan ini sangat menarik kerana dia satu bahasanya bahasa kebangsaan kita bahasa Melayu, kedua berlatarkan cerita-cerita rakyat yang menjadi kegemaran pada masa kini. Hmm. Itu satu kaedah kita menggunakan pendekatan digital ataupun teknologi terkini bagi memastikan bahasa sastra kebangsaan kita terus diminati oleh generasi yang terkini dan ini boleh diakses oleh seluruh dunia saja mana bukan sahaja di negara kita tapi mana mana uh, yang berminat mana boleh mengakses dan cuma dikenakan sedikit bayaran lah. Okay. Hmm. Rasanya jangkaan untuk PBKL ataupun mereka yang mungkin hadir di di uh, reruai DBP ini bagaimana dan apa harapan kepada yeah. penonton? Ya kita <coughs> Pada di kami memang penerbit tapi tujuan kami bukan semata-mata untuk tujuan keperluan keuntungan uang dan ringgit. Yeah. Tapi apa yang lebih penting kami ialah PBAKL ini bagi kami ialah menggalakkan minat membaca, budaya membaca. Daripada budaya membaca itu akan lahirnya budaya ilmu. Dan inilah aspirasi Kerajaan Madani sekarang yang menghendaki rakyatnya yang ada ilmu, temadun tinggi, ihsan dan bersatu padu. Jadi dengan ilmu itulah yang akan memandu kita. Jadi harapan kami buku-buku yang kami pasarkan, penulis yang kami perkenalkan akan dapat mendukung konsep kerajaan berdani, membentuk negara yang membaca, negara yang berbudaya, masyarakat yang berilmu dan masyarakat yang bersatu padu. Dan kita harapkan para pendengar ataupun penonton di luar bersegeralah membawa anak-anak kita untuk ke pesta. Insya-Allah pada 24 Mei hingga 6, 2 Jun yang akan datang ini. InsyaAllah, itu bertepatan dengan cuti sekolah juga tu. Jadi, sama-sama kita serbu. Tadi poster telah pun terpapar di uh, KCTV anda. Sama-sama kita ke Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur 2024. Uh, 24 Mei hingga 2 Jun, 10 pagi hingga 10 malam di Pusat Dagangan Dunia WTC Kuala Lumpur. Doktor, terima kasih banyak-banyak ya. atas perkongsian. Semoga sukses hendaknya. InsyaAllah, amin. Bagi pihak DBP dan semoga yang terlibat akan sukses untuk PBAKL 2024. Para penonton kita berehat sekejap. Balik ni.